Jangan tunggu sampai kita nak divaksin. Tu mana kita tak usaha. Tuhan marah. Vaksin tu hak lain pula. Ni hak kita boleh buat lah ni. Buat. Gantung dengan Tuhan. Pasti bila mana Tuhan uji kita, Tuhan sayang kita. Tok Guru dalam bidang perubatan lah. Dia suruh baca. Setiap dia suruh baca ambil ayat, ambil garam kasar. Waktu baca suratul Fatihah, baca Alam Tarakai, baca Salawat 11 kali. Bila mana kita pasti bahawasanya yang main daripada Allah, tentulah ada hikmah dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan segala sesuatu itu sia-sia. Semata-mata nak buat tak? Semata-mata Tuhan nak buat, tak ada hikmah. Tak akan berlaku macam tu. Mesti ada sesuatu. Contoh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayak, kepala ayak dirian. Hari ni semua orang pakat duk pi tengok dan bagi bantuan. Ada mangsa yang hilang seorang tu imam. Keluarga dan mesej saya minta tolong Ustaz, tolong doa bagi jumpa. Jadi alhamdulillah dengan tajaan, berkat tajaan depa ni, jadi Allah Taala bagi jumpa. Okey. Contohlah kita fikir. Demai kepala ayak tu gila-gila. Macam ada enjin duk tolak pun. Fum. Sejarah orang duk kat tu pertama kali berlaku lah. Sikit kepala otak, macam mana boleh main sakan sampai tarah tu, hebat sampai tarah tu. Dia tak fikir lah, bila Tuhan nak, dia berlaku. Bila Tuhan nak berlaku lah. Tahun ni akan berlaku banyak macam-macam tu lah. Itulah firasat para ulama. Bila mana satu hari bulan Muharram itu hari Selasa, hari Selasa ni hari yang tak elok. Nak buat apa pun tak elok. Nak minang anak, nak minang anak, nak kira orang kahwin, jangan buat hari Selasa. Ini pesanan para ahli ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malam Rabu tak apa, hari Selasa Allah. Jadi mulakan hari yang mulia. Jumaat, Khamis, Jumaat, Isnin. Nak buat apa-apa mudah hari yang terbaik. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebenarnya Tuhan bagi peringatan. Hampa jaga. Tu baru waktu. Kalau main lagi hal lebih pada tu, itulah hikmah, hanya ujian. Supaya kita beringat. Tapi kita ni, pasien kita, masalah Sayyidina Muhammad, bila kena-kena tu beringat. Depa cerita yang mati ni hak jogging turun gunung Jerai. Masalah Sayyidina Muhammad. Ada berlaku sekali di tempat saya, di Bali. Apa, kepala ayak, apa nama tempat dekat dengan Tiok. Adik-beradik kami buat turun lah. Allahumma salli ala sayyidina, buat turun lah. Apa ni, hal apa nak pergi lah, nak makan-makan tu. Tengok-tengok pala ya. Angsur langkat, lari masuklah kereta. Selamat mereka. Kalau mereka makan dan Tuhan tak bagi nampak pala ya, korban lah. Semua tu ialah merupakan pengajaran yang Tuhan tinggalkan untuk kita mengenung. Alhamdulillah Tuhan ku, terima kasih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu pula yang diuji bila mati. Ni keluarga yang hidup ni, alhamdulillah Tuhan bagi mati tenggelam. Mati tenggelam tu mati syahid tu. Salat sayyidina Muhammad. Mati terbakar, mati tenggelam, mati kemalangan. Keluarga ni, alhamdulillah ya Allah, hebatlah engkau uji. Tuhan bagi mati-mati jenis tu sebab Tuhan nak bagi masuk syurga. Bila dia hisap, tambah hisap. Tapi kita lah tak elek pula. Patutnya bila mangsa-mangsa dia jumpa, alhamdulillah, kita syukur kepada Allah SWT sebab Tuhan bagi title lepak ialah title syuhada. Tuhan tak akan buat sesuatu tu sia-sia.
Mesti ada hikmah dah. Pasal apa berlaku macam ni? Pasal apa berlaku ni? Pasal berlaku macam ni? Bila saya kata, insyaAllah COVID ni tak lama lah, lama-lama dia habis. Eh? Saya pergi tahu lepas habis tu main lagi teruk. Allahumma salli ala sayyidina. Lagi teruk. Sebab kita ni tak akan lebih baik dah, akan lebih teruk. Dia main hak ni, ni kena sabar. Kena terima. Lepas tu ijaz lah. Sebab kita ni tak dimurkai Tuhan. Kita duduk dalam keredaan Allah. Macam mana sekalipun, syukur alhamdulillah. Tuhan uji sungguh. Ada yang hari ni suami meninggal, lusa isteri meninggal. Ada orang yang Musa'ala Sayyidina Muhammad, hari ni anak meninggal, isu ayah meninggal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, ni situasi. Ni situasi. Tak pernah ada sebelum ni. Sebelum ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, di zaman Sayyidina Umar berlaku ta'un amwas. Orang jatuh. Bila membela kena wabak tu, jatuh. Berjatuhan. Seperti mana ayam kena hawa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hal lepas tu, nama COVID-19. Sebab penjenamaannya 2019. Hal lepas ni, dia main pula 2020 lah kot tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa keadaan sekalipun, main macam mana, adakah orang yang buat, yang cipta hak tu bukan maudhu' kita. Sebenarnya kalau Allah tak izin, tak berlaku. Allah izin. Allah izin ni sebab Allah nak uji kita. Lepas tu kita subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Kita kena faham. Yang inilah pembuka pada fitnah yang lebih besar lepas ni. Lepas ni lagi uji iman kita. Ni pun kita dah tak tahan dah. Jadi sabar. Macam mana pun sabar. Sabar ni tahan. Apa segala pun mengadu pada Allah. Bayar hajat minta Allah selamat kita. Kalau Allah tak selamat, akan ada sebab-sebab. Macam mana pun kita akan kena. Allah Sayyidina Muhammad. Lepas tu dia berantai pula. Kita minta Allah selamatkan kita. InsyaAllah. Kalau rasa-rasa hak pelik-pelik tu, Allah Sayyidina Muhammad, gantung dengan Tuhan. Yang tu guru saya bagi, Allah Sayyidina Muhammad, seperti mana saya cerita hari tu. Tok guru dalam bidang perubatan lah. Dia suruh baca, setiap dia suruh baca ambil ayat. Ambil ayat suam, ambil garam kasar. Bagi rasa lah. Bagi rasa. Lepas tu baca suratul Fatihah. Baca Alam Tarakai sekali-sekali. Baca sawat sebelah kali. Ambil ayat, garam, hatu, asbab. Baca doa-doa, baca surah-surah tadi, ialah bergantung dengan Allah. Jadi, buatlah 3 hari sekali. 3 hari, lepas tu, 5 hari, 7 hari. Jadi, jangan sampai. Allahumma salli ala sahabat. Hari ni, jangan tunggu sampai kita nak divaksin. Tu mana kita tak usaha. Tuhan marah. Vaksin tu hak lain pula. Ni hak kita boleh buat lah ni. Buat. Gantung dengan Tuhan. Pasti bila mana Tuhan uji kita, Tuhan sayang kita. Bila mana Allah sebut, Nabi sebut, Inna Allah iza ahabba qawman ibtalahum. Maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala bila mana dia kasih pada kita, dia uji kita. Ujian Tuhan ni tu sebab Tuhan nak bagi kita perk, nak bagi kita kukuh iman kita. Tu hikmah ujian. Dia seperti pokok mai ribut sebab Tuhan nak perkukuhkan pokok. Bila mai ribut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka pokok ni hak besar-besar dia akan masuk menunjang dalam tanah dalam. Dia tak tumbang. Jadi bila mana Tuhan uji ni, sebab Tuhan nak suruh kita mempertunjangkan tunjang iman, menusuk, membenam dalam hati kita.
Bila mai ujian, bukan nak lari pada ujian. Mai ujian, kita nak mempersiapkan diri kita untuk kita mampu melepasi ujian dan kita selamat ketika Allah uji kita. InsyaAllah.